Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat berpuasa saya ucapkan dan selamat datang ke Monzio Channel. Dan saya Hardy, hari ini saya nak berkongsi bersama dengan anda untuk mengajak anda juga untuk sama-sama teman saya masak gulai ayam siam. Gulai ayam siam. Jom kita tengok bahan-bahannya dan macam mana cara masaknya. Jom. Ayam saya guna dalam setengah ekor, bawang merah dalam 3 ulas, bawang putih 4 ulas, lengkuas dalam 1 inci, halia 1 inci, gula gerek ataupun gula Melaka dalam separuh, asam keping, serai, belacan, cili merah dan cili hijau 3 biji. Cili api, saya tak nak pedas sangat, saya guna dalam 3 biji. Kunyit hidup dan daun limau purut. Okey, ni bahan-bahan ni kita akan kita blend semua. Okey, blend. Masukkan bahan yang kita kisar lagi. Kacau. Masukkan air yang dari dalam blender tadi. Masukkan cili kisar. Satu je sebab saya tak nak pedas. Dan serai, masukkan asam keping. Kita kena masak yang kita blender ni memang sampai betul-betul masak ya, tidak sakit perut ni. Biar dia sampai pecah minyak, masak betul-betul. Okey, masukkan gula Melaka, gula gerek ke. Masukkan Maggi cukup pas. Okey, dah nampak macam dah masak yang kita dah kita blend dulu. Kita boleh masukkan ayam ya. Kacau. Masukkan daun limau purut. Okay, kita tunggu sebentar sehingga ayam macam supu masak lah. Okay, boleh masukkan santan. Saya target dalam satu kotak yang kecil tu, tapi tambah dengan air lah sebab saya guna yang dalam kotak kan. Kalau kat kampung sebenarnya boleh guna yang betul pure. Okey, dah nampaknya ayam kita dah masak. Jadi bolehlah kita tutup api dulu.
Kasi okay. Ada gula siye, gula siye aye. Sawadikap. Okey, dah siap dah saya masak tadi, masak gulai. Gulai siam ayam. Ya, gula siye aye. Okey, diucapkan selamat berbuka kepada anda semua. Terima kasih telah menonton channel saya. Cuba-cubalah. Monzio channel. Thank you, bye. Thank you.